rasa lesu dan tidak bertenaga? Tahukah anda bakal-bakal ibu selalu mengalami masalah ini? Tahukah anda punca masalah ini disebabkan makanan yang tidak berhasiat dan juga kurang rehat? Jadi, mencegah lebih baik daripada merawat. Cara terbaik mengatasi masalah ini, amalkan makanan dan minuman yang sihat. Cara terbaik untuk kembali aktif dan bertenaga, amalkan labanan susu kambing kerana ia mengandungi 7 bahan terbaik dunia. Antara bahan yang mengandungi dalam labanan susu kambing ini ialah safran, madu, buah tin, buah delima, buah zaitun, kurma dan juga kismis. Ia mengandungi 80% parti susu kambing dan tiada campuran gula. Jadi jom dapatkan labanan susu kambing kerana ia mengandungi 7 bahan yang berkhasiat.